Aku nak dua atas roket ni. Oh tak boleh lah, tak boleh hancurkan. Tak, aku tak dengar tadi, sorry. Aku baru cakap tu. Is this the same rocket yang event dulu? Aku tak tahu tu, I'm not OG. Astaghfirullahaladzim. Weh, keeper! Eh, G! Manoi! Sini. Mana kau? Nak join? Tadi ada dia tangga banyak-banyak. Kita buat jatuh aja, kita naik. Sini kau naik. Eh, G! Cepat tu. Jatuh! Ya, sabar guys. Weh, dia tutup berani. Nak join. Yeay, jangan lah cukai. Aduh. Alah, rosak. Main tak best tu. Ya, aku tak gerak. Aku sempat tak boleh gerak. Tak boleh gerak, siut. Tak, mamai. There it is. One more minute, guys. One more minute. Aduh, siapa tak buat ni sebab tadi? Tu yang merah tu, ya. Ski merah tu. Dah ski free. Astaghfirullahaladzim. Ya, bodoh ski rapi. Ski rapi. Weh, Eminem. Eminem, guys. Ni Eminem. Alah. Weh, aku translator tu ni. Baiklah. Aku yang buat dulu. Alright guys, for 36 seconds more. Style, saya gila. Tok Eminem pun jangan menari sekali. Betul. Eh, apa ni? Eh, FPS aku. Hello? Eh tak, bukan. Hello? Asal stop ni? Asal aku tak ada apa-apa ni? Tolong aku stop. Sabar Gil. Semua orang sama. Okay, nice. Fokus. Fokus kat roket ni. Asal kat roket ni? Weh, asal semua pula. Aduh, korang tak ada boss lah. Jauh sikit korang lah. Korang tak ada boss. Aku nak feel the event tu. Saya nak tak dari jauh. Jauh lah. Jadi jauh sikit. Weh, tak boleh sampai jalan ni. Hoi. Aduh, macam nak feel bodoh di sini. Sebab tu aku ni beli something. Mana kau? Macam beli something. Buat apa siap roket tu? Macam mana ada orang gelai tu? Sekejap kita buat something. Sekejap. Wih, apa jadi? Ada cahaya ke gunung sana tu? Weh, korang fokus ke tak ni? Amadu? Eh, tak boleh. L2 aku rasa tak function ni. Sekejap. Dia masuk kat Arif. Roket kena kat Arif. Kat sini je kan? Tak ke mana kan? Sekejap tengok Arif tu, Kita mana? Wuih. Apa tu? Wuih. Diam. Hah, patut fokus kat apa ni? Weh, ni macam event hari tu je. Ya, hari tu? Yang mana? Haa. Oh, korang pergi hari tu? Tak ada hari tu hangat. What kind of hari tu is that? Eh, buat emote. Skipper. Okay. GG, duduk sebelah aku. Kita sebaris. Nak fokus kat mana tu ni? Tak sampai kan sini sikit lah. Weh. Okay. Weh, tengok tu atas tu, tengok atas. Weh. Ada benda jatuh dari atas tu. Weh. Tu. Weh, apa tu? Roket. Wow. Anjay. Macam Travis Scott sih. Aku tangkap kau. Soccer skin ni siap nombor 10 ni. Weh, meteor jatuh dari atas. Tengok atas. Weh, meteor. Apa ni? Weh, ni kita main ni gila. Apa nama tu? Beat Saber. Oh, osu.
Osu. Eh, makin laju lah benda ni. Aku nak fokus kat benda ni. Tu aku nak fokus kat benda tu. Spam, spam, spam. Ya je kau ni. Apa je, event tu still jalan. Macam hari raya tu. Macam event black hole je. Weh, korang duduk kat belah kanan aku. Korang kat kiri kanan aku. Weh. Eh, ini black hole. Ini black hole ni. Map OG. Eh, no. Batman who laughs. Batman who laughs. Tak mau. Sabarlah, tak have fun lagi tu. Weh, rosak by TV aku. Asal screen aku off. Eh, titik-titik ni tengok-tengok apa? Eh, jangan. Aku tengah clip. Oh, yeah. Ush. Wow. Apa ni? Ni macam music video. Apa dah nama background. Ni macam mimpi aku semalam tu. Oi, Fall Guys. Fall Guys. Eh, aku. Eh. Aku dah gila. Team J1. Oi, Wolverine siap. Kenapa banyak basketball mesti people? Mesti kena kontrol kan? Ha, ni mesti kena kontrol ni. Aduh. Lego dari mananya? Eh, ya dodo. Lego babi. Haa, Lego lah. Tak payahlah kau banyak dah Lego. Wow. Mana korang? Mana skipper? Mana G? G! Weh! G! Eh, Akil! Ikan! Adam! Weh, Lego! Weh, Lego! Weh, Adam siya! Adam! Okay, Lego tu! Okay, lemon ni guys! Eh, fokus! Apa tu? Eh, pokok! Weh, pokok! Eh, apa tu? Aduh, asal bina macam ni pula gila! Eh, boleh fokus ya? Boleh fokus ya? Adam! Eh, Midas! Midas Lego tu? Eh, tomato. Ketam ke ni? Ketam. Ya tu. What the hell? Mana bandar-bandar ni? Tak, sekarang ni kita... Aku ingat kita pergi event Eminem. I'm just name change. Wuih, Star Wars! Ada Stormtrooper tadi. Wuih. Eh, lama. Oh, boleh kontrol lah guna R3 kau. Tapi fokus lah, fokus lagi best. Wish. Apa tu? Wih, Gorgon. What the hell? Oh, yang kata nanti dekat map ada benda-benda ni tu. Those creature. Eh, tu universe lain lah. Apa korang ni? Oh, universe. Eh, G! Wey! Escapeer! Adam! Adam! Tak ada Adam tu. Apa ni? Ye, Mario Kart ke? Oh, lepas tu lepas ni. Ah, yelah Rocket League. Rocket League bodoh ni. Eh, G buat. Ini bukan G gila. Bukan eh. Eh, semat siau. Lepas tu, lepas ni mesti Fall Guys pula. Ah, mungkin lah. Not bad lah. Eh, wey, G gila. Stylo, siap kau. Ui, gila kau lipat. Weh, aku nombor satu tu sekarang. Oh, kontrol je. Eh, jangan langgar aku, skipper. Aku langgar Akil. Eh, skipper jangan langgar. Ambil kau. Aku langgar. Eh, drift boost. Ui. Ui. Faster. Apa ni? Ui, main. Tak apa, nombor satu ni. Memang tak nampak. Boleh call kamera je. Aku main tekan je tu. Aku call kamera je. Ui, Adam. Apa disrespect kau? Eh, dodge. Ui. Aku gravity. Turbo. Aku rasa aku tak tekan pun dia dah buat. Oh, ui, style siap korang punya ni. Aduh. Adam tu. Kena tukar map setiap kali kita main. Ada banyak map kan. Macam Apex. Ui, G. Asal ada Adam bodoh. Dah kelakar tau.
Aku rasa kalau lagu ada, kalau lagu ada ni lagu tu. Sebab dia tak, okay kat atas ikan ni macam tiba. Macam Adam tu. Eh, Kim Sewon. Rasa macam betul-betul tengok Kim Sewon tu. Ui. Eminem. Tak dengar. Setting up. What are you saying, ke? Ini je ke konsep ni? Asal kita tiba-tiba untuk orang kat sini. Weh, ambil. Alah, main beat saber lah. Kanan, kiri. Asal tak cakap? Oh, salah controller. Patut lah. Asal dia deploy? Tarah. Oh, lagi laju. Maksud ni, kalau aku dah mainnya, aku nak fokus. Eh, budak. Apa ni? Ui, Travis Scott. Ui. Benda gila. Travis Scott bodoh ni. Oh, bukan. Godzilla. Ini baru konsep tu. Lepas dekat Godzilla, ni. Godzilla. Ui. Dekat sikit. Tak lompat eh. Skipper buat emote. Ui, semat gila. Tak. Kita ni menikmati yang benda ni tu. Ui, yo. Ui. Fokus. Asal dia hitam. Ui, semat baik. Entahlah, kalau fokus aku punya ni kacau tu. Aku punya. Ui, bapak. Dia dah terkejut dia. Wait, speaking my language. Tu banyak gila sensei. Kelakar mungkin je. Ui. Mai korang. Dah habis. Mana Fall Guys? Ya betul. Tu universe lain, galaksi lain. Halloween, Prohan, Lego. Apa? Banyak saya galaksi. Lupa muka aku jadi tak? Muka Wolverine kelakar. Wih, multiverse baik. Apa? Wih, ada timer kat bawah. Untuk birthday aku tu. Yelah, habis dia ke? Sebab baki lagi 4 minit ni habis. 4 minit apa? Ni lagi 3 minit je aku ni. Lagi 3 minit, 53 saat. Kita tak sama dulu je. Kau berapa tu? 4. Aku lagi 3 minit. Okay, main phone lah sekejap. Tak tahu? Go PS5. Kena mengena lah. Tak turun mah. Tidur. Mah atau buat apa? Hai, kura-kura. Wei, tu battle bus dulu kalau korang tengok betul-betul. Ya Allah, battle bus. Aku baru perasan skipper. Yang belah kanan tu Lego. Lego mana satu? Belah kanan. Tak lah, idea galaksi-galaksi ni style. Terbasuk. Kalau you dalam reality, nampak stupid. Mungkin otak korang tak boleh handle lho. Otak aku boleh. Weh, G! Jackpot! Ah lah.
Dia ada dekat tu lah Midas. Weh missing doh. Ada jump splash weh. Pak biasa lagi 20 second. Bapak lah. Lama-lama aku tunggu. Macam ni ya dapat. Okey lah tu. Tak apa yang dia pergi makan masa sampai 4 minit weh. Satu event kan 10 minit. Nah, dah tu? Bila. Janganlah spoil. Tah. Weh, aku lama lagi tu. Lagi 1 minit lebih lagi. Lama-lama lah Wolverine ni kena ni. 2. Lagi 1 minit 46 saat. Weh, ni 4 minit paling lama lah hidup aku. Enak lah. It's like your story. 4 minit dalam bilik disiplin. Cepat lah tu. Kau nama kena pergi lah. Sama. Lagi lagi minit setengah. Lagi 17 second. Mencintaimu. Kenapa aku dah tidur sikit tu petang ni? Sama lah. Tapi sekejap je, 1 jam je. Tak boleh lama-lama tu. Petang je. 2 jam cukup lah. Lama tu. Eh, dia dah berpusing berapa kali lah battle bus ni. 30 seconds. Tadi macam 17 kau kata. 70. Mana mama ni tak ada bulu kaki siut. Tak aku jejak. Aku tak ada. Eh. Ji aku nampak dia. 10 9 8 7 6. Aku tiba-tiba tak pandai countdown. 3 2 1. 15 right. 14 8. 13 12 11 okay, 10 yeah. 9 8, 8. 7 6 5 4 3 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
Godzilla je. This all, successful lockout. What? Apa pasal dengan screen aku ni gila? Waiting in queue for 1 hour. Ah, ah dah takde, memang aku tak tunggu. Kenapa screen aku putih hitam eh? Dah aku situ je kot. Dah tidur lah. Aku okey je. Tapi aku nak tidur tu. Sama lah. Oh, tak tahu tu. Dah tidur lah. Baik, bye. Lah.